Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar tingkatan 4. Okey hari ni kita nak ulang kaji, kita nak lihat soalan pentaksiran akhir tahun. Okey kertas 1. Okey kita lihat soalan kita ada 40 soalan objektif. Okey semula so ni sekarang kamu kena banyakkan buat latihan aa, soalan yang berbentuk objektif. Okey, soalan yang berbentuk objektif. Okey, kita lihat hari ni, untuk hari ni kita jawab 40 soalan. So, untuk esok kita akan jawab kertas 2. Okey, so nanti pastikan kamu siapkan dulu. Okey, saya dah bagi tahu semalam siapkan dulu untuk pentaksiran akhir tahun. Okey, soalan nombor 1. Apakah contoh bahan yang tergolong dalam bahan sisa kategori C berdasarkan prosedur standard POS? apa tu stand uh, kategori C. Ha uh, kamu tengok buku teks. Ha uh, lihat buku teks. Okey, tengok buku teks bab 1. Okey, kategori mana yang uh, untuk kategori C. Okey, kita lihat buku teks. Okey, semua orang buka buku teks. Okey, muka surat yang depan sekali bab 1 ya. Okey, bab 1 Okay, so bab satu ini kita akan ada belajar SOP untuk Okay, ni kategori C ha, So, kategori C kalau dekat sini dia kata bangkai organ ha, So, kita dah dapat jawapan lah Setiap Setiap kategori ni kamu kena ingat ya Kita ada empat kaedah untuk SOP Untuk pelupusan sisa biologi dekat makmal okay, Setiap ini kamu kena ingat ha, Muka surat, buku teks, muka surat 8 Okay, buku teks, muka surat, 8. So, kategori C adalah kategori bangkai. Ha, so, mana satu bangkai? So, kategori bangkai adalah jawapannya adalah B. Ha, so, betul lah. Okay, ini adalah bangkai tikus. Okay, nombor 2. Okay, nombor 2. Bagaimanakah cara untuk melakukan pelupusan bahagian bahan sisa kategori D? Ha, apa pula kategori D? Ha, tengok lagi buku teks, muka surat 8 tadi. Okey, tengok buku teks, muka surat 8. Okey. Kategori D ialah cecair. cair, cair. Ha, Contoh dia darah, serum. So, dia dinyah kontaminasi secara autoclave, dilupuskan secara terus ke dalam sistem kebahan melalui sinki makmal atau tandas. Ha, so, apa jawapannya, Homnes? Ha, Raja Lecemi, apa jawapan awak? Yang mana satu sesuai? B. B. Okey. Dinyah kontumentasi secara auto Klaf, ha, tadi dah jawab dah tadi okay, Kita pergi kepada soalan nombor tiga Apakah situasi yang memerlukan kita melakukan CPR? Ini bab apa? Ah ha, ini bab dual. Ha, tengok CPR. Okey, CPR apabila keadaan dia apabila ada kata tercekik tak? Tercekik adalah Hamlet monover. Okey, ini adalah Hamlet monover. So kalau kamu lihat dekat sini kamu tulislah. Ha, bagi kamu ada uh, nota sikit dalam buku kamu. Okey. So Alicia lemas. Ah uh, Kemungkinan B. Okey, kekejangan otot bukan, mengalami patah tangan ataupun uh, bukan. So jawapannya adalah B. Alicia sema, uh, lemas semasa berenang. Okey, nombor empat. Rajah satu menunjukkan salah satu teknik yang digunakan semasa melakukan CPR. Apakah kepentingan teknik tersebut? Ah, ha, so, tekanan ini dia akan pergi hala ke mana? Ke pe paru. Ah, ha. so kalau dia apa tu namanya ambuskan udara daripada tu itu baru boleh menerima oksigen. Ah, ha. so yang ini bukanlah ini bukan uh, kelebihan ataupun kepentingan teknik. Kalau untuk menerima udara beroksigen ni bila dia hembuskan dia punya udara uh, nafas pergi ke mangsa. Ha okey. Menghasilkan peredaran darah pun bukan menambahkan tekanan di paru. Ya yeah, betul. C. Okay, memulihkan fungsi saluran pernafasan pun bukan. Okay, pergi kepada soalan nombor lima. Antara berikut yang manakah merupakan kedudukan tangan yang betul semasa menyelamatkan mangsa yang tercekik. Ha, so, yang tercekik adalah di antara pusat dan bawah tulang rusuk. Ha, tengok balik buku teks. Okay, muka surat berapa Raja cermin? Muka surat berapa untuk CPR? Okey, CPR dan Hamlet Monover. Ha, so, kalau kamu tengok Hamlet Monover kita, muka surat, kita, surat berapa? Cikgu. 20. 20. Ah ha, jom, kita pergi kepada muka surat 20. Okay, ni muka surat 1620. Ha, so, bagaimana teknik ni yang betul? Ah ha, cuba lihat muka surat tulak. Okay, Hamlet Monover. Ha, tekanan dia mesti adalah di antara tulang rusuk yang ini Ha, lepaskan tekanan Haa, uh, letakkan sebelah kanan di bahagian tengah dada mangsa Dengan wasakan tangan, dia kurus Okey, kemudian lepaskan tekanan dengan Okey, yang dia soal di mana ha, kedudukan yang sesuai Okey, yang ini untuk apa ya? Oh, yang tercekik. Yang tercekik hamlet maneuver lah yang cikgu pagi tadi. CPR salah lah ya. Okey, kita pergi kepada hamlet maneuver. Ha, hamlet maneuver. Ni CPR, hamlet maneuver. Okey, kaedahnya kamu letakkan kelilingkan tangan kanan. Berdiri. Okey, letakkan genggaman tangan dengan rusuk Di antara pusat dengan bawah rusuk. Ha, di bawah rusuk ya. Okey, di antara pusat dengan bawah Rusuk ha, So, jawapannya adalah D Okay, so jawapannya adalah D okay, Kita pergi kepada soalan nombor 6 okay, Soalan nombor 6, doktor mengesahkan Aidil mengalami tekanan darah tinggi Antara berikut yang manakah merupakan bacaan tekanan darah yang mungkin bagi Aidil ha, Kalau tekanan darah tinggi, pergi lagi buku teks Muka surat berapa ya, homeness Okey untuk tekanan darah tinggi ha kita tengok balik buku sebab itu cikgu kata pentingnya kamu menjawab soalan objektif. Ha so kamu boleh ulang kaji balik apa yang dah kamu belajar sebelum ini. Okey so ini adalah tekanan nadi. Okey kalau untuk tekanan ha yang ini tekanan darah. Okey muka surat 42. Kalau dia kata tekanan darah tinggi adalah di antara sistolik dia 140 hingga 159. Bawah distolik adalah 90, 69. Haa, okey, 140. So, kiranya yang ini untuk jawapan yang ini. Okey, yang ini adalah 140 hingga 159. So, jawapannya adalah D. Okey? Pergi kepada soalan nombor tujuh. Apakah penyakit yang dikaitkan dengan masalah berat badan? Ah, ha, so, berat badan ni selalunya obesiti. Bila obesiti, dia akan sakit diabetes. Ha, diabetes ni adalah sakit apa? Kencing manis. Ha, anemia ni kurang darah. Keimunian ni sebab badan kamu ha, uh, susah imun. Tak, mungkin tidak melibatkan berat badan apa kena mengena pula ha, so ini salah sawan pun bukan anemia pun bukan okey nombor 8 apakah sektor dalam teknologi hijau yang dikaitkan dengan pembinaan pembinaan empangan kenyih ha, teknologi hijau kalau orang bina empangan tu untuk hasilkan apa untuk hasilkan tenaga so dia adalah sektor tenaga Okey, pergi kepada soalan nombor sembilan. Okey, pergi kepada soalan nombor sembilan. Apakah contoh amalan pemulihan yang dimaksudkan dalam konsep 5R? Okay, dalam konsep 5R. Ha, so, kamu tengok balik dalam teknologi hijau, kita ada 3R ah a tiga kita ada lima R. Okey yang R yang kelima adalah pemulihan. Kita nak pulihkan apa? Ah adakah membawa bekas makanan sendiri? Ah tak, yang ini lebih kepada reuse. So menggunakan semula pun reuse, Mengolak penggunaan plastik ketika membeli-belah. Ini adalah aa, recycle maksudnya kamu guna balik plastik apa? Plastik yang boleh di biodegradable Mengolah sisa makanan Pemulihan So ialah ia kamu olah balik Sisa-sisa makanan yang dah kamu buang Kamu jadikan apa? Baja kompos. Okey pergi kepada soalan nombor 10 Okey Apakah isu sosial saintifik yang dikaitkan dengan sektor pertanian dan perhutanan? Okey yang pertama adakah sebab pengurusan dan pengurusan sisa pepejal yang berlebihan? Permintaan yang tinggi terhadap perabot. Ha. Pertanian dan perhutanan kita nak buat apa, Raja Lechmi? Buat perabot, buat sofa, buat sofa, buat kayu, buat buat kerusi, kerusi daripada kayu jati contohnya kan. Ha. So, yang apa yang boleh dikaitkan? So, sebab apa pokok-pokok kita ni ditebang? Ha. Adakah ada kaitan dengan pengurusan sisa pejal? Tiada Adakah sebab diesel? Tak, ini bukan Ini adalah bahan api fosil Pembakaran, ini pun bukan So jawapannya adalah B Permintaan yang tinggi terhadap perabot Sebab itu semua hutan kita Kebanyakan hutan kita ditebang Okey Pergi kepada soalan nombor 11 Apakah penyakit yang dikaitkan dengan kesukaran darah untuk membeku? Ah ha, so kesukaran anak parah membeku adalah hemophilia. Albinisma ni bukan. Ya ini adalah mutasi. Ah ha, ini mutasi yang ha, rambut putih, muka putih, kening putih semua putih. Ah ha, dia tak ada libat sindrom tenang bukan. Sindrom tenang ingat tak mutasi. Ah ha, mutasi apa ni? Gen ke kromosom. Ah ha, ini adalah kromosom mutasi kromosom. Ini adalah mutasi gen albino. Okay, sindrom Kennedy filter pun bukan. Ini adalah mutasi kromosom. Okay, soalan nombor 12. Maklumat berikut menerangkan tentang penyakit P. Kehilangan satu kromosom X tidak mengalami ciri seks sekunder perempuan. Ha, ingat tak? kita ada untuk uh, mutasi kromosom, kita ada sindrom Turner, kita ada sindrom Down, kita ada klinik filter. Ha, so, ini sindrom. So, albino ni tak terlibat lah. Salah lah. Sebab dia melibatkan gen. Ha. Sebab tu cikgu kata, Homnes dan Raja Lachmi buat banyak latihan kertas satu. Jawab soalan latihan kertas satu. Ah mesti kamu akan skor punya. Okey, kemudian kita ada sindrom down. Okey, untuk mutasi kromosom kita ada tiga jenis je sindrom. Ingat tau. Sindrom down kena dengan clinical filter. Sindrom down ni ah apa tu perubahan aa, aa, pada kromosom nombor 21 Ha, sebab tu terjadi jadi sindrom down. Sindrom Turner ni untuk perempuan. Kiranya pada kromosom seks dia, sekunder dia, dia akan dapat XO. Okay, sindrom clinic filter ni, dia punya uh, apa namanya, uh, pada kromosom seks yang hujung sekali dia tak ada. Ha, uh, dia tak ada lagi. Okay, so jawapannya untuk le perempuan adalah sindrom Turner. Okay. Kalau kamu nak tengok dekat situ, sila tengok bab Lee. M apa beza ketiga-tiga sindrom ini okey boleh ya? Okey, pergi kepada soalan nombor 13. Antara berikut yang manakah menerangkan sebab buta warna lebih kerap berlaku kepada lelaki? Ha, kenapa lelaki lagi muda? Apa beza lelaki dengan perempuan? Lelaki XY, perempuan XX. Ha, apa beza dia? Sebab lelaki ni, okay, dia hanya membawa, mempunyai satu kromosom X. Okey, batu buta, buta warna apabila terdapat gen resesif. Ah ha, okey. So kita lihat buku teks. Ah ha, kita tengok. tengok buku teks muka surat a uh, 94. Ah ha. kenapa lelaki ni mudah untuk menerima sebab kalau kamu lihat dekat sini dia punya trait dia kat sini adalah lelaki ni dia punya gen buta warna ni ayahnya dia ada pembawa Xb. Ah ha, yang ini. So gen terangkai seks Okey. So kalau kebanyakan buta warna ni ah ha, dibawa oleh lelaki sebab dia membawa ha, gen X ni. Ah ha, Xb. Ah ha, tengok dia membawa. Okey, so jawapan dia tadi, jawapan yang kamu punya soalan tadi adalah kita lihat jawapan kamu. Okey, tu so, jawapannya adalah D. Lelaki mempunyai hanya satu kromosom X dan buta warna berlaku apabila terdapat gen resesif. Ah ha, macam yang tadilah. So dia ada X, B, Y ha, Contohnya macam itu Okey, wanita tak bertindak sebagai jenis pembutuh warna Adalah pembutuh warna terletak pada kromosom Y Tidak, dia pada kromosom X sahaja Okey, pergi kepada soalan nombor 14 Okey, 14 Antara berikut yang manakah merupakan perbezaan sistem sokongan Bagi kala jengking dan katak ha, Kalau kamu tengok kala jengking dia ada cengkeran kat luar kan ha, Kalau katak macam mana? Ha, katak dia lebih kepada bendali kan ha, So, kalau jengking. Okay, kalau kamu lihat kalau jengking aa, mempunyai rangka luar. Okay, manakala katak mempunyai rangka dalam. Ya, betul. B, kalau jengking mempunyai rangka dalam. Oh, salah. Dia adalah rangka luar. Okay, tengok C pula. Kalau jengking mempunyai rangka luar. Manakala katak hidro, hidrostatik untuk cacing. Ha, contoh je macam itu. Ular. Okay, color jengking mempunyai rangka hidrostatik. Ya, salah. Dia adalah rangka luar. Wah, so jawapan yang tepat adalah A. Okey, tengok soalan nombor 15. Rajah 2 menunjukkan situasi yang dihadapi oleh Ahmad ketika sedang menyelam. Okey, bagaimana kelenjar adrenal? Ha, kelenjar adrenal ni bila? Bila Ahmad ni rasa macam gemuruh. Dia rasa takut. Ha, dia rasa cemas. Ha, so, kelenjar adrenal ni yang akan berperanan untuk menyelamatkan Ahmad ni. So, bagaimana? Okey, begini. Okey, adakah dia melibatkan adrenal? Okey, adrenal ni dekat mana? Dekat buah pinggang. Ha, ingat tak dekat buah pinggang ada kelenjar adrenal. Okey, adakah A eh, mengekalkan aras glukosa? Salah. Aras glukosa ni untuk kelen untuk pankreas. Ha, tulis dalam buku kamu. Ha, at least kamu ada jawapan. Mengekalkan tekanan darah dan kadar mata me, penafasan. Eh, tidak. Dia tidak mengekalkan tekanan darah. Meningkatkan suhu badan dan mengecilkan sesuatu Tidak. Dia meningkatkan kadar denyutan jantung dan metabolisme. Sebab itu kamu akan lagi cepat laju untuk lari. Ha, okay? Sebab itu perlunya ada kelenjar adrenal yang akan merembeskan hormon apa? hormon adrenalina. Ha, hormon adrenalina. Okay. Soalan nombor 16. Okay, soalan nombor 16, Puan Mary mempunyai tahap progesteron yang lebih rendah berbanding wanita normal. Apakah risiko yang dihadapi oleh Puan Mary sekiranya dia ingin mengandung? Ha, progesteron ni kelenjar apa ya? Ha, kelenjar ovarium. Ri. Ha. so, kalau tahap progesteronnya rendah, apa yang terjadi dekat dia? Adakah dia akan mengalami keguguran? Ya, mungkin. Mendapat anak kembar tak? Mengalami kesesatan tidak? Dia melibatkan genetik. Mengalami kesukaran untuk mengandung? Ah, ha. tidak. Okay. Tak progesteron dia untuk apa namanya? Mengekalkan ketebalan uterus. Ah, ha. kalau tak percaya, kamu tengok kepada buku teks kamu di okay, homnes muka surat berapa ya dalam buku teks cuba tengok sama-sama kita kaji okey kita kaji lagi untuk apa namanya uh, bab mutasi okey bab mutasi mutasi pula itu melibatkan apa tu a uh, kelenjar ha kelenjar okey kelenjar apa ya kelenjar Uh, ovari. Ha, kelenjar ovari. Kita okay, tengok buku teks. Ini buku teks kita. Muka surat berapa. Okey. Okey. Yang ini cikgu cakap. Kelenjar ovari dia akan merembeskan hormon progesteron untuk mengekalkan ketebalan dinding uterus untuk penempelan. Kalau sekiranya hormon progesteron ni rendah okay, ini bermaksud dia tidak boleh melekatlah embryo tersebut dekat dinding uterus. Itulah yang akan menyebabkan keguh guran. Okey, yang menyebabkan keguguran. Okey, kita lihat kepada soalan uh, ini. Okey, soalan nombor nombor 17. Okey, antara berikut air stok mana digunakan untuk a uh, kerosakan kelenjar tiroid. Ha, kelenjar tiroid adalah iodin 131. Okey, yang lain tu semua tidak terlibat. Kamu boleh tarik lah. Karbon 14 ni tak silap saya. Dia akan menganggarkan usia artifak. Ha, kobalt 60 ni tak silap saya dalam... Apa namanya? Uh, nak trace cancer. Ha, natrium 24 ni tak silap untuk mengkaji kebocoran dekat bawah tanah ke? Ha, kalau saya silap, uh, tolong betulkan saya lah. Okey, dalam buku teks okey dalam buku teks okey soalan nombor 18 okey berikut merupakan perubahan yang dihadapi oleh chon semasa mengambil dadah x sangat berwaspada terhadap keadaan sekeliling keyakinan diri dia akan meningkat apa jenis dadah ah ha, untuk bahagian dadah ni tolonglah kamu lihat kepada buku teks lagi sekali kita lihat di buku tajuk buku soalan kamu dia kata apa jenis okay, kita ada empat jenis dadah okey kita ada penenang kita ada perangsang kita ada inhalan dan kita ada halusinogen yang tadi dia kata dia nak bila dia ambil dadah tersebut dia berasa yakin okey dan berwaspada terhadap perubahan sekeliling ha so contohnya adalah metamfetamin ataupun amfetamina ha, so setiap jenis dadah ni kamu kena ingat ya Ha, cikgu tak tipu ni tengok ni. Dah masuk dalam soalan buku kerja kamu. Okey. So, soalan tu, so jawapannya adalah metamfetamin. Okey, metamfetamin. So, jawapan dia adalah C. Okey. So, setiap ini jenis dadah ni kamu kena ingat. Okey, apa fungsi ketamin, babi curat dan kloroform. Okey. Pergi kepada soalan nombor 19. Okey, soalan nombor 19 dia bagi simbol ini. Okey, kalau yang macam ni dapat saja soalan ni, kamu pastikan yang nombor yang besar mesti kamu kena letakkan dekat atas. Okay, so kamu punya tulisan mesti macam ini sepatutnya. 40, 20. So yang di atas yang nombor besar ni adalah nombor nukleon. Okay, apa itu nombor nukleon? Tulis ya dalam buku kamu ya. Okay, nukleon ni adalah nombor proton campur nombor neutron. Ha, okay, so yang bawah ni adalah nombor proton. So dia kata nak elektron tron. Okey, adakah kamu tahu cikgu dah ajar dah. Proton sama dengan nombor elektron. So, Proton dekat sini 20. Ha so macam mana kamu nak susun elektron? Ha so cikgu cakap petali yang pertama pada maksimum 2. Petali kedua maksimum dia adalah 8. Cukup tak 20? Ha baru 10. Petali ketiga pada maksimum adalah 8. Ha so baru 18. 20 dan 18 tinggal lagi dua, so yang paling hujung adalah dua, so jawapan dia adalah dua lapan lapan dua, ingat balik. Ha, siapa so yang nak ingat, tengok cikgu punya YouTube lagi sekali, channel okay, yang mana tajuk ini. Okey, tajuk untuk unsur ni. Okey, ingat balik. Okey, kemudian kita pergi kepada soalan nombor 20. Okey, soalan nombor 2, 20. Berikut merupakan ciri bagi kaca Q. Takat lebur yang tinggi, indeks biasan yang tinggi. so, antara berikut yang manakan merupakan aplikasi bagi kaca Q. So, kaca Q, dia nak aplikasi. Ha, kalau tengok saja ada indeks biasan yang tinggi ni, dia adalah untuk prisma kaca. Ingat tak cikgu ajar? kita ada kaca borosilikat, kita ada kaca terlaku soda. Setiap itu, setiap jenis kaca kamu kena ingat. Okay, setiap jenis kaca kamu kena ingat. Okay. So, kita pergi kepada soalan nombor 21. Apakah monomer untuk perspex? Ah, so ini pun kena tengok buku teks dekat buku teks, muka surat Abak bab 9, muka surat 193. Ha, uh, perspek. Ha, uh, kena ingat lah. Apa monomer dia? Metil, metacrylate Untuk membuat cermin pesawat tingkap. Okey, tingkap kenderaan. So, jawapannya tadi adalah metil, metacrylate Okey, so jawapannya tadi apa yang? Jawapannya adalah D. Okey, nombor 22. Okey, rajah 4 menunjukkan salah satu mercu tanda negara kita. Apakah ala yang digunakan untuk membuat mercu tanda tersebut? Ah, ha, nak buat tugu negara pakai apa? Gangsa. Cikgu nak kena ingat ke semua ni? Ya sayang, kena ingat. Pewter ni nak guna apa? Keluli ni nak buat apa? Okey, loyang nak kena buat apa? kegunaan dia. Kena ingat. Ha, okay. Soalan nombor 23. Apakah keistimewaan hemopati? Ah, ha, hemopati ni apa? Ubat uh, komplementari. Kita ada tiga jenis ubat. Tradisional, ubat moden dengan ubat komplementari. So, hemopati ni kategori komplementari. Ah, ha, contoh lagi komplementari apa? Aku panca. Uh, hemopati urutan, okey. So, untuk hemopati berbanding perubatan moden, okey, membunuh bakteria tidak, merangsang sistem saraf, dia meningkatkan sistem imuniti badan untuk melawan kiranya dia akan membina shell dekat badan, perisai dekat badan, okey, untuk melawan penyakit. Okey, nombor 24. Alia mengalami kembung perut. Apakah ubat tradisional yang boleh digunakan untuk melegakan kesakitan tersebut? Okey, di kembung perut. Ha, ubat tradisional apa yang sesuai nak buang angin? Cikgu dah ajar dah hari tu. Okey, nak buang angin adalah sesuai adalah halia. Okey, pergi kepada soalan yang seterusnya. Okey. Mengapakah doktor tidak menggalakkan individu yang sehat untuk mengambil suplemen? Okay, Tid kalau kita dah sihat, buat apa kita nak ambil suplemen kan? Ha? Buat apa? Sebab kalau kamu ambil juga suplemen tersebut, dia akan merosakkan buah pinggang. Ha, so, ada tak yang melibatkan buah pinggang? Ya, di. Membebankan buah pinggang sekiranya diambil untuk jangka masa yang lama. Asyik makan suplemen, bagi nak kuat, bagi nak sehat, si bagi nak sehat. Ha, buat apa? Kita, badan kita dah ada sistem untuk pertahanan badan. Biar dia bina sendiri ah ha, Tak perlu untuk kamu makan suplemen apa-apa lagi okay? So nombor 26 Rekod dunia bagi acara larian 100 meter dipegang oleh Usain Bolt Dengan catatan masa 9.58 saat Berapakah laju puratanya dalam perlumbaan tersebut Ah, ha, So dia kata nak laju purata So laju purata ada kalkulator tak semua Ah, ha, So nanti exam sila bawa kalkulator Okey, so laju purata adalah 100 meter bahagikan dengan 9.858 saat. Okey, 100 meter bahagikan dengan saat. So, kamu akan dapat 10.44. Betul tak, Homeness? Kamu dapat itu tak? Ada kalkulator tak? Ha, pastikan ada kalkulator. Ha, kita semak je hari ni tau. Ha, tulis jarang kerja dekat sini. So dekat sini dia akan dapat 10.44 ms negatif 1. Okey pastikan betul lah kamu punya unit. Okey 27. Antara berikut yang manakah penyataan yang benar tentang tenaga nuklear? Ha, tenaga nuklear boleh dibina tak boleh Ah ha, Tenaga nuklear tak boleh dekat Ada ramai komuniti Ataupun komuniti, ramai orang kos modal yang murah tak kos modal yang paling mahal okey sisa dia dihasilkan untuk mudah dikata tidak dia susah dia hanya orang yang pakar sahaja boleh mengendalikan sisa radioaktif. membebaskan jumlah gas rumah hijau yang kurang ya betul inilah kelebihan dia dia membebaskan jumlah rumah hijau yang sikit sahaja okey pergi soalan nombor 28 Antara berikut, fenomena manakah menunjukkan pengaruh inersia? Inersia tu apa? Ha, ingat tak kalau yang cikgu cakap inersia tu dia mengekalkan keadaan pegunnya. So, kalau lah kamu naik kereta tapi kamu tak pakai seatbelt. Tiba-tiba ayah kamu uh, tekan brake. Kamu akan ke ha? Dapat. Ha, maksudnya kamu nak kekalkan juga keadaannya itu adalah kesan inersia lah. Okey, yang ini jawapannya yang kata pengaruh ke atas objek pegun. Ha, so, ingat tak kalau objek pegun tu contohnya macam sos kamu nak tuang. Ha, kamu nak pasang sos tu itu keluar, kamu akan goncangkan dia. Ha, okay. So, A. Kereta lebih mudah dihentikan Tidak. Kereta boleh memecut dengan lebih laju berbanding basikal. Tidak. Itu bukan sebab inisial. Okay. Roket boleh mencapai ketinggian yang lebih mana? Tidak. Ah, ha, yang ini. Penumpang bas tersentak ke belakang apabila pemandu menekan pedal mempermecut secara tiba-tiba. Ha, ini adalah sebab inisial. Okey. Muka surat uh, nombor uh, 29. Rajah 5 menunjukkan graf halaju masa bagi pergerakan sebuah kereta mainan. Okey, berapakah jumlah sesaran? Ha, ingat tak cikgu nak ajar sesaran macam hari tu? Ha, so nak dapatkan sesaran, kamu kena kan cari luas di bawah graf. Kalau dia punya graf adalah halaju lawan dengan masa. So, kalau kamu tengok sini ada berapa bentuk? Kita ada satu bentuk, dua bentuk, tiga bentuk, empat bentuk. Ha, tulis dalam buku kamu ya. Okey. So sekarang kita nak cari bentuk yang pertama. Okey, bentuk yang pertama ni adalah segi tiga. So untuk segi tiga ni bentuk apa? Segi tiga. Ha, so macam mana rumus untuk nak cari luas segi tiga? Satu per dua kali panjang kali lebar. So lima kali tiga puluh. Cikgu laju sangat ke? Lima yang ini. Tiga puluh yang tinggi dia. Ha, okay. So dapat sini. Lima kali tiga, lima belas. Seratus lima puluh bahagi dua berapa? Amnes? 75 kan? Betul tak? Okey, sekarang cikgu dah cari bentuk yang pertama. Cikgu nak cari bentuk yang kedua, yang ini nombor 2 ni pula. Ah, so macam mana cikgu nak cari ini bentuk dia apa? Bentuk segi empat tepat. So segi empat tepat panjang darab lebar. Okey. So panjang dia adalah 30, lebar dia adalah 5 ni. 5 dengan 10 jarak dia adalah 5. So, uh, 30 kali dikan dengan 5. So, dapat 150. Okay, yang ini apa? Bentuk apa nombor 3 ni? Ini nombor 1. Cikgu tulis lah siap-siap. Uh, ini untuk gambar nombor satu. Ini gambar nombor dua. So, untuk gambar nombor tiga. Ini bentuk trapezium. Uh, trapezium macam mana? Satu per dua kali luas yang selari ini tambahkan. So, tiga puluh tambah lima puluh. Ini panjang ni tiga puluh tambah dengan lima puluh. Tiga puluh tambah lima puluh. Kalikan dengan dia punya lebar. Sepuluh dengan dua belas berapa jarak dia? 2. Okey. So 30 kali 5 uh, tambah 50 80. 80 kali 2 160. 160 bagi 2 dapat 80. Okey. So kita tengok kepada soalan nombor a uh, nombor apa tu? Gambar nombor 4. Gambar nombor 4 ni segi 3. So gambar nombor 4 segi 3 sama macam tadi 1/2 kali panjang kali lebar. 12 20 10. 8. Tinggi dia berapa? Lima puluh. Okey. Lima puluh, lapan kali lima, empat puluh. Eh, empat puluh. Empat puluh, empat ratus lah. Empat ratus bagi dua. Dua ratus. So, jumlahkan semua. Haa, tujuh puluh lima, tambah seratus lima puluh, tambah lapan puluh, tambah dua ratus. Haa, cuba kamu tambahkan. Dapat tak A? Haa, okey. Saya bagi masa. Homeless. Cepat, Homeless. Betul tak, Homeless? Kita ada sepuluh lagi soalan ni, Homeless. Kamu nanti, kamu semak sendiri, ya. Boleh ya? Okey. Sebab kita ada lagi 10 minit. Eh, tak boleh. Saya ada kelas ni sekejap lagi. Ha, so, kena cepat sikit. Okey, rajak 6. Okey, nanti semak ya. Tulis dulu jalan kerja ni. Nanti semak. Betul tak jawapan dekat sini? 305. Okey. Kita pergi kepada soalan nombor 30. Okey, soalan nombor 30 dia kata rajah menunjukkan pergerakan sebuah troli di atas satu landasan. Okey, troli ni akan turun landasan. So, kalau troli ni turun landasan dia makin laju ke makin perlahan? Kalau kamu turun bukit, makin laju ke makin perlahan? Akan makin laju. So, kalau makin laju maksudnya dia punya titik ni akan makin jauh. So, jawapan dia adalah C, okey. Pergi kepada soalan nombor 31. Okey, rajah 7 menunjukkan sebahagian daripada komponen yang terdapat dalam stesen jana kuasa nuklear. Ha baru je minggu lepas kita belajar. Okey, apakah fungsi X? X ni apa? Rod boron kan. Ha apa fungsi dia dekat sini? Ha, so fungsi dia adalah mengawal tindak balas pembelahan nukleus. Okey, mengawal pembelahan nukleus. Nanti kamu tengok balik buku teks kamu. Okey, tengok buku teks. Okey, tengok buku teks, yang itu apa nama dia? Betul ke rod pengawal boron? Ke saya salah? Okey, tengok buku teks kamu. Ha, yang ini. Ha, yang itu untuk apa? Ha, okay, kita lihat buku teks kita. Muka surat. Okay, siapa yang tak ada buku teks boleh download ya dalam the lima dalam internet. Okey, boleh download kamu akan dapat soft copy. Okey, yang inilah ya. Okey, yang itu namanya rod pengawal boron. Mengawal kadar tindak balas pembelahan nukleus. Ah, ha, so betul lah tadi. So jawapan dia mengawal kadar tindak balas pembelahan nukleus. Okey. So, dah siap dah soalan ini. Okey, B A jawapan dia 32. Antara berikut yang manakah yang menjana pendapatan melalui penjualan tenaga nuklear? Okey, penjualan tenaga nuklear. Okey, penjualan tenaga nuklear uh, Jepun ke, China ke, Slovakia, Indonesia. Uh. Okey, so jawapannya adalah C, Slovakia. Dalam buku teks ada. Okey, 33. tiga. Apakah penyakit yang dihidapi oleh penduduk Hiroshima selepas mengebom bom atom? Confirmlah kanser dan mutasi dan dia akan mati. Okey, so yang ini asma tak ada, pneumonia tak ada, di kimia pun tiada. Okey, kita pergi kepada soalan tiga tiga empat. Apakah aplikasi teknologi hijau yang boleh dilakukan untuk menangani isu sosio-santifik sektor pengangkutan? Ha, so, pengangkutan kita ni sekarang banyak pakai minyak kan. Ha, so, bila petrol, minyak petrol dia, bila dibakar, dia akan menghasilkan asap. Ha, okay. Asap. Kemudian apa yang terjadi? Ha, akan terjadilah okay, greenhouse effect ataupun kesan rumah hijau. Okay. So, apakah isu sosiotifik uh, yang boleh ditangani? Aplikasi. So, penanaman pokok ada kena mengena dengan pengangkutan? Tak ada. Penggunaan kertas? Tak ada tumbuh tenaga geotermal tak akan kita nak guna geotermal yang apa namanya contohnya macam gunung berapi ke sini panas-panas kan tak okey so kamu peng, kamu gantikan penggunaan bahan api bio okey sebagai ganti kepada petrolium. okey antara berikut 35 ya antara berikut yang manakah merupakan bahan ion bahan ion tu maksudnya dia terdapat charge ion air merkuri Gula, aa, ni bukan. Okay, so yang bahan ion adalah soda penaik. Okay, nombor 36. Mengapakah kadar denyutan nadi seirah adalah lebih tinggi berbanding arif? Okay, padahal umur dia orang sama. Sebab seirah tu perempuan. Cikgu, aa, arif tu lelaki. Aa, tak. Okay, seirah tu sebab dia perempuan, memanglah betul. Dia laju kekuat. Dia punya kadar denyutan. Kenapa dia laju? Kenapa tak macam aa, lelaki? Sebab jantung perempuan saiznya lebih kecil. Sebab tu dia kena pam lagi banyak. So kadar denyutan nadi dia pun akan tinggi. So jawapannya adalah B. Bukan sebab sairah ni ada jantung besar tak. Bila jantung kecil, dia lagi cep, lagi berupaya untuk lagi laju dia untuk mengepam. Okey. So jawapan untuk A salah ya. Okay. B, C pun salah, D pun salah. Okey, nombor 37. Apakah contoh makanan yang sesuai diambil oleh Rika yang mahu mengurangkan berat badan? Ha, so nak kurangkan berat badan. Okey, so jangan makan yang ada minyak. So kamu kena bakar ke, kukus ke. Ha, so jawapannya adalah C. Mana boleh makan kek coklat nak kurangkan berat badan. Ayam goreng pun tak boleh, air karbonat tak boleh. Ikan bakar je boleh. Okey. Bagi kepada soalan nombor 38, antara berikut yang manakah merupakan fungsi sarung tangan? Apa fungsi sarung tangan? Okey. Dia adalah untuk melindungi mata. Tak. Dia melindungi tangan. So jawapannya adalah C. Okey, 39, bagaimanakah radikal bebas boleh memudaratkan manusia? Sebab apa? Sebab radikal bebas ni dia boleh ubah DNA kita. Ah, so to DNA tu kita boleh ubah. Ah, so jawapannya adalah C. Okey, A salah, B salah, D pun salah. Okey, nombor empat puluh. Jadual satu menunjukkan maklumat mengenai unsur Z. Okey, nombor proton 16, belas, nombor nukleon tiga puluh sembilan. Okey, macam ini, macam mana nak tahu dia kedudukan dekat mana? Kamu tengok kepada nombor proton. Okey, nombor proton sembilan ha, belas. susut. Nombor proton sembilan belas maksudnya elektron dia pun sembilan belas. So, kamu susun ikut kepada rumah tadi juga kata. Petala yang pertama mesti dua paling maksimum. Petala kedua mesti lapan paling maksimum. Petala ketiga pun mesti lapan. Cukup tak 19? 2 Dua tambah lapan, sepuluh. Sepuluh tambah lapan, lapan Dia nak 19 So, yang last sekali adalah satu. So, macam mana kita nak tahu dia kumpulan mana? Kamu tengok kepada Elektron valence dia So elektron valence dia adalah satu Maksudnya dia adalah kumpulan satu Macam mana kamu nak tahu Kala dia pula Kamu tengok kepada rumah dia ada berapa Satu Dua Tiga Empat So dia adalah kala empat So jawapannya adalah B So itu sahaja untuk kelas kita hari ini, Homeless dan Raja Lecemi Terima kasih banyak-banyak datang kelas saya Okay semoga kita berjumpa lagi Di lain hari Untuk esok Sila buat kertas dua ya Ah, tolong buat kertas dua. Boleh? Okey. Okey, so jumpa lagi esok. Bye-bye. Terima kasih.